Hello, Assalamualaikum. Selamat sejahtera. Okey, hari ini Cikgu Sheila akan tunjukkan tutorial simple untuk bina soalan gunakan Kahoot. Ini yang beginner punya lah. Saya pun baru cuba. Okey, kita pergi dekat Google Chrome ni. Okey, Cikgu type kahoot.com. Okey, tadi saya dah cuba buatlah entah apa soalan yang dicubanya. Okey, yang penting cikgu first cikgu kena sign up ataupun log in. Okey, saya dah sign up. Kemudian saya perlu login lah. Okey, nak sign up atau login tu cikgu ikut je arahan, suruh isi nama ke, isi email, password semua cikgu isi je. Okey, macam saya continue dengan Google saya sajalah. Tadi dah terbuat dengan Gmail. Okey, terus dah masuk. Okey, yang ini tadi saya linkkan akaun saya tu dengan Bitmoji. Ha, mana ada dia masuk ke situ pula nak cantik. Ha, ini kan connect with Bitmoji. Ha, jadi saya punya Kahoot profile saya adalah gambar Bitmoji ni. Ha, lepas tu cikgu letaklah username cikgu, nama cikgu, email, language, buatlah English. Malay ada ke Malay? Malay tak ada. Jadi kita guna English. Okay, account type. Okay, I'm teacher. Okay, semua-semua dah ada isi ni. Okay lah. Okay, itu dekat profile. Okay, dekat privacy. Yang ini kita menggunakan yang percuma. Okay, bukan ambil yang berbayar. Okey, bila cikgu dah settle semua ni, cikgu pergilah dekat create. Okey, untuk create ni dia ada beberapa template cikgu nak pilihlah. Okey. Yang ada tanda-tanda sound ni semestinya yang berbayar. Ini tak, ini pun tidak. Jadi, kita pilihlah yang ini ke, tak apalah macam saya tadi saya try yang inilah. Create new Kahoot. Okey, bila buat Kahoot ni dia memang nak gambar ataupun YouTube link tu pulang lah, tapi simplenya lagi mudahnya untuk cikgu drop lah image gambar. Okey, saya upload image. Oh silap, sebelum tu Kahoot title. Okey, kalau saya akan letak milikan perniagaan. Pendidikan perniagaan. Okey, jadi subjek ni SPM perniagaan. Okey, save to my Kahoot. Cover image. Okey, nak tukar, boleh tukar. Okey, saya buat ini. Ini terpulang lah sebenarnya. Suka cik pun tak tahu apa-apa. Tunggu dia upload sekejap. Okay, hi team. Okay, dah settle. Kemudian dan terhad sebab kita ni menggunakan yang percuma. Tapi okay je. Okay, sebelum nak letak question, terpulang lah cikgu nak letak soalan ke, nak letak gambar dulu ke. Jadi saya nak upload image dulu. Tentang Tenaga Nasional Berhad. Okey, yang ini masuk dalam syarikat. Jadi kita kena bagi soalan yang berkaitan tentang syarikat. Okey. Kat sini cikgu boleh pilih time limit tu nak 10 second ke, terpulang lah. Point dia 1000, paling banyak dia 2000, 1000, kosong. Okay, so 1000 lah. Okay, kemudian cikgu pilih lah answer option, select
single select ke ataupun multiplayer. Tapi memang tak boleh pilih yang lain sebab kita gunakan yang percuma. Jadi single select sajalah. Okey, cikgu dah ada ni. Okey, dah ada gambar. Jadi cikgu bolehlah fikirkan soalan yang sesuai. Okey, saya letak soalan apa ya. Nyatakan bentuk milikan bagi tenaga nasional Berhad. Okey. Kat sini saya letak perkongsian tunggal syarikat Berhad dengan perkongsian koperasi. Okey, jadi untuk jawapan yang betul dia, cikgu klik dekat sini. Okey. Kemudian soalan kedua. Add question. Please tadilah. Okey, ambil gambar lain. Di contoh saya ambil gambar lain. Okey, ambil gambar ni. Type a question. Apa kita nak bagi tentang perkongsian? Jenis rakan kongsi yang hanya menyumbang modal tetapi tidak terlibat dalam pengurusan. Okey, term limit pun 10 second. Okey. Kita ada rakan kongsi. Rakan kongsi nominal. Kemudian kita ada rakan kongsi. Rakan kongsi biasa. Rakan kongsi gelap dan rakan kongsi aktif. Dan jawapan dia adalah yang biru ni. Klik dekat biru. Okey. Saya buat contoh dua soalan je lah. Okey, bila dah settle, saya pergilah dekat preview. Nanti akan jadi macam ni lah. Okey, exit preview. Kemudian cikgu klik dan validate Kahoot. Okey. Some suggestion, nak test Kahoot ke, Planner ke, share with others. Kalau cikgu nak share with others macam nak bagi kat anak murid, cikgu kliklah sini dapatkan dia punya URL. Okey, kalau nak Planner, nak test Kahoot, cikgu klik test di Kahoot. Okey, sekarang kita nak test. Okey, yang ini kita tengok ya. Kita dapatkan dia punya loading game. Maknanya testing dia terus bagi handphone kat tepi tu. So nanti kalau macam betul-betul, ini kononnya handphone cikgu lah. Okey, 282251 kosong. Enter. Okey.
Kenapa saya ada Bitmoji? Bitmoji ni ha, sebab saya dah reason dia dekat Bitmoji lah. Okay, nickname Shield. Okay, go. Okay, maknanya contoh ada beberapa lah. Bila dah settle semua, semua dah masuk. You start. Quiz 1. Okay, dekat sini pelajar akan tengok jawapan yang mana kan. Salah. Okay, next. Dekat phone cikgu akan dapat macam ni lah. Okay, jadinya saya betul satu. Okey, adalah dia punya podium. Sasa seorang dia mainkan. Okey, yay, nombor satu. Okay, pergi next. Okay, yang ini dia punya summary dia lah. Okay, nak play another game ke, feedback ke, play again ke. Ini kat bahagian yang maknanya kita dah bagi budak main lah. Okay, yang ini kita punya soalan-soalan tadi. Okay, sama ada kita nak test ke, nak play now ke, ataupun done. Okay, kalau cikgu nak back to edit. Tadi ada preview tu, ada question bank ni saya tak try lagi lah. Okey, kemudian cikgu pergi dekat setting, ada apa-apa tak cikgu nak ubah? Kalau tak ada, okey lah. Kemudian music ni cikgu boleh pilih, lobby music. Okey, contoh. Okey, kalau tak nak tu pilih ni ke? Funk, reggae, okay, contoh cikgu nak pilih yang itu. Dah tukar reggae, maknanya nanti muzik yang akan dimainkan masa permainan tu muzik reggae lah. Okay, jadi kau dah settle dan semua, maknanya semua draft ni dah okay. Bila dah done, kita play now. Okay, cikgu nak pilih yang mana? Kalau yang ini, okay, sekarang kita dah masuk. Player versus player ke team versus team? Kita ambil klasik. Okay, loading game pin. Okey, sambil kita nak loading tu, untuk anak murid cikgu, cikgu suruh dia masuk dekat kahoot.it. Okey, nombor pin dia macam tadi dah tunjuk kan? 6416000. Enter. Nickname Adam. Okey, Adam anak mama, try. Okey, dan pilih je garang jawapan. Nanti kejap. Okay, sekarang kita tekan start. Sekejap. Okay, pilih warna yang mana Adam rasa betul. Pilih je, klik je nombor. Cepat. Betul. salah, incorrect. Okay, tengok next pula. Okey, kosong. Okey, kejap. Tunggu dia play. Anak saya sedang main lah ni. Sedang try lah ni. Okey, pilih je mana-mana. Ada pilih ni. Biru-biru. Okey, correct. Jadi, game dah habis. Dah tamat. Kan? End game. So, sekarang ni siapa yang nombor satu? Sah-sah lah Adam sebab Adam seorang je yang main.
Yeay, number one. Ada. Okay, kiranya macam tu lah. Cikgu nak tengok report. Cikgu klik view full report. Okay. View report. Inilah player cikgu ada seorang. Question dia. Time masa yang diambil. 1 minit. Okay, nak pergi podium pun boleh. Untuk ganti soalan yang mana. Jadi semuanya boleh cikgu tengok dekat sini. Players dapat berapa markah, correct answer dia mana, 50-50 lah. Satu salah, satu betul. Berapa dia tak jawab. Okey, kemudian question tu maknanya dia salah yang mana. Semua cikgu boleh tengok. Feedback ni kalau dia bagi feedback. Okey, jadinya dengan tutorial mudah ni harap-harap dapatlah bagi idea sikit lah macam mana cikgu nak bina game Kahoot ni. Okay, all the best. Semoga berjaya. Bye-bye. Assalamualaikum.